KPM. Taulah kalah bola, tapi janganlah buang sampah merata-rata. Ini pinggan siapa ni? Eh, siapa punya pinggan ni buang merata-rata ni? Dah makan kuaci, dah makan burger kat stadium, buang. Apalah, kejap. Ini bukan pinggan ni, lain macam ni. Spot ni, siapa punya ni? Oh, ada nama. Ada nama, Cikgu Iduannya. Hah, Cikgu Iduannya? Siapa Cikgu Iduan? Siapa Cikgu Iduan? Cikgu Iduan. Nak tahu siapa Cikgu Iduan yang saya maksud kali ini? Jom kita tengok profil guru kali ini. Cikgu Iduannya, namanya Nya ke? Assalamualaikum, salam sejahtera, apa khabar semua? Selamat datang ke Sukan di Didik TV KPM bersama dengan ini dah murid yang paling cergas dan pintar, iaitu Akmal Nazria. Tapi saya pasti anda semua dah tahu dah kan, guru yang akan bersama dengan saya kali ini, tak lain tak bukan, kita ada Cikgu Idwa. Apa khabar Cikgu? Hai murid-murid. Hai, baik. Terima kasih Akmal. Sama-sama Cikgu. Yeah. Muka Cikgu macam saya je, duduk pakai cermin mata. Sama kan, spek sama kan. Tapi Cikgu punya cermin mata ada gelas kan? Betul. Saya punya tak ada. Okey, okay, Cikgu Iduan. Hari ini bukan kita nak bercakap mengenai cermin mata saya. Yang ini memang memang ada ke Cikgu sukan frisbee di sekolah-sekolah di Malaysia ni, Cikgu Iduan? Okey. Sebenarnya sukan frisbee ni dah lama dimainkan di sekolah-sekolah dan juga di kolej-kolej di universiti di Malaysia ini. Okey. Okey. Sukan ini sebenarnya berasal daripada negara Amerika Syarikat. Oh. Permainan ini dan juga kepingan di sini sebenarnya bermula daripada kepingan pai yang telah habis dimakan tu kan, bila makan habis pai tu kan, pai tu kemudian tinggal lagi piring dish dia tu. Kemudian mula dilempar-lempar sama kawan-kawan bersama rakan-rakan mereka. Ini dekat Amerika Syarikat ni dulu ni? Dulu-dulunya di Amerika Syarikat bermula begitu. Kemudian bermula pada tahun 1970-an. Tiga orang anak muda, Joel Silver, Buzz dan Johnny telah mula mereka bentuk satu keping dish daripada plastik seperti ini. Dan mula mereka dan menambah baik peraturan-peraturan permainan untuk permainan frisbee ini. Sejarah di Malaysia pula, pada tahun 2000, bermula daripada pelajar-pelajar Malaysia yang bermain di luar negara. Mereka belajar di luar negara, kemudian mereka pulang ke Malaysia. Seawal tahun 2000, bermula main di ISKL International School of Kuala Lumpur. Mereka bermain bersama warga asing yang bermain di sana. Kemudian, warga tempatan mula menarik minat warga tempatan untuk bermain sukan ini. Kemudian pada tahun menjelang tahun 2005, permainan ini telah mula masuk ke universiti-universiti awam seperti UiTM, UM dan UKM. Kemudian sukan ini juga telah mula main sehingga ke peringkat sekolah menengah. Saya adalah buat kajian yang mengata 1M, 1S ataupun 1 murid, 1 sukan. Apa sebenarnya cikgu 1M, 1S ni berkaitan dengan sukan frisbee ni cikgu? Okey, baik. Satu murid, satu sukan ni adalah satu dasar yang diterapkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia melalui bahagian sukan kurikulum dan kesenian. Fokus utama sukan satu murid, satu sukan adalah untuk memastikan setiap murid mempunyai satu sukan untuk mereka main. Okey. Okey. Setiap murid di sekolah mesti ada satu sukan untuk mereka main kerana mereka, kita nak target mereka ni supaya ada satu peluang bermain apa-apa jenis sukan sekalipun. Mungkin mereka tak dapat peluang nak main bola, tak dapat peluang nak main badminton, tapi mereka ada peluang untuk main sukan-sukan baru. Betul. Tapi saya nak tahu juga, objektif sukan frisbee ni apa sebenarnya, cikgu? Okey, baik. Sukan frisbee ini sebenarnya adalah satu sukan yang sangat unik. Kenapa saya cakap unik, Akmal? Kerana pertama, beza dengan sukan lain, sukan ini adalah tidak ada pengadil.
Tidak ada pengadil. Biar betul, tak cikgu. Macam bola sepak, tak macam rugby kan? Betul ni. Tidak ada pengadil kerana sukan frisbee ini pemain-pemainnya haruslah mengetahui peraturan dan juga memahami peraturan sebelum mula main sukan ini. Apa-apa pertelingkahan ataupun apa-apa dispute lah kita panggil ya. Okay. Semuanya diselesaikan secara baik dan adil antara dua pasukan tersebut. Contohlah saya dengan Akmal kan, kita berebut dis. Dis ni jatuh. Okay. Kemudian saya cakap, Akmal cakap, saya punyalah. Saya punyalah. Yang sebenarnya apa-apa pinjangan sebenarnya kita akan bincang dengan baik. Okey, sebenarnya tadi Akmal fall. Saya akan beritahu, okey, kenapa Akmal fall, kenapa begitu, kenapa begini. Kita akan bincang sesama kita berdua sahaja. Macam tu cikgu. Cikgu, saya pegang satulah cikgu. Boleh. Saya tengok cikgu pegang dua kan. Okey, baik. Maksudnya kalau kita main sukan frisbee ni memang tidak ada pengadil cikgu. Betul. Itu keistimewaan dan keunikan sukan frisbee ini. Tapi sukan frisbee ni juga cikgu kan, saya tahu berapa ramai yang boleh main cikgu. Okey, soalan yang baik. Jumlah pemain dalam sukan frisbee ini bergantung kepada padang dan juga bergantung kepada kejohanan tersebut. Sebagai contoh, paling sikit kita boleh 5 dan paling ramai kita boleh main 7 dalam satu pasukan. Masa permainan dia berapa lama juga cikgu? Okey, masa permainan dia juga bergantung kepada jenis kejohanan. Kebiasaannya boleh pergi sampai 90 minit, sama seperti permainan bola sepak. 90 betul minit cikgu. Tetapi kita akan cap dia sama ada siapa sampai 15 mata dulu ataupun masa permainan tamat dahulu. Mana satu yang lebih awal kita sampai. Sekarang ni baru saya tahu cikgu Widwan. Jiran rumah sebelah saya tu, saya panggil selalu makcik Diana. Makcik Diana, main apa lempar-lempar tu? Inilah frisbee nak, takkan tak kenal. Sekarang baru saya tahu. Saya nak pergi jumpa dia dulu kepada anda semua, jangan ke mana-mana selepas ini. Kita akan kembali lagi dalam sukan di Didik TV KPM. Cikgu, saya pinjamlah. Boleh, terima kasih. Alright, masih lagi menyaksikan sukan di Didik TV KPM bersama dengan pelajar paling pintar dan cergas iaitu Akmal Nazir. Cikgu Ridwan, saya nak tahu mengenai etika dan peraturan bagi sukan frisbee ni. Sebab kita tahu sukan ni dah lah tak ada pengadil. Lepas tu macam mana tu Cikgu Ridwan, etika dan peraturan dia? Siapa yang nak bagi markah? Siapa yang nak menjaga keselamatan pemain-pemain di atas padang ni Cikgu Ridwan? Silakan. Okey, baik. Bila mana kita kata sukan itu tidak ada pengadil, okey, nombor satu yang paling penting sekali, semua pemain di dalam dalam pasukan frisbee itu mesti mengetahui peraturan dengan jelas. Okey. Kapten juga mesti menerangkan dengan jelas peraturan permainan kepada pemain-pemain dalam setiap pasukan. Okey. Sebagai contoh, antara ciri utama sukan ini, dia tidak boleh ada sentuhan fizikal. Tidak seperti sukan yang lain. Bila kata tidak ada body contact, bermaksud contohnya, okey, cikgu bagi satu situasi. Okey, contohnya jika saya nak melompat untuk mendapatkan disk sedang terbang, okey, saya tidak boleh menolak Akmal dengan sengaja. Okey, contoh saya bila nak lompat tu, saya tidak boleh menekan Akmal, menghalang Akmal daripada lompat. Okey. Okey, dan juga bila Akmal dah dapat dia, saya tidak boleh merampas disk daripada tangan Akmal. Di sini, bila mana kita buat permainan ini, walaupun dimainkan, permainan ini juga boleh dimainkan dalam satu kumpulan jantina yang sama ataupun campur jantina dalam satu pasukan. Walaupun bercampur jantina, tetapi kerana keunikan dia, non-contact sport ini, jarang-jarang sekali berlaku pelanggaran antara lelaki dan perempuan. Okey, kita dah tahu dah peraturan dia kan. Betul. Tidak boleh ada sentuhan fizikal. Secara umumnya. Secara umumnya. Lepas tu dia boleh bermain bersama lelaki dan perempuan. Tapi janganlah saya saja kan. Awak nak cuba mencuba wanita itu, ambillah. Awak ambillah. Jangan betul, macam tu juga. Betul tak kan? Cik betul, kan? Betul. Okey, dari segi pemakaian, pakaiannya dan untuk sukan frisbee ni macam mana cikgu? Adakah kena pakai kasut juga ke ataupun kaki ayam pun boleh atau macam mana tu cikgu? Peraturan pemakaian bagi sukan frisbee ni dia tidaklah ketat ataupun spesifik. Okey, sebenarnya apa-apa pakaian sukan yang bersesuaian boleh digunakan. Okey. Okey, tetapi kita galakkan pakailah pakaian sukan yang sesuai, seperti contoh baju sesuai, baju sukan, seluar baju sukan, seluar tracksuit yang bersesuaian, kasut mestilah dipakai. Sangat digalakkan pakai kerana apa?
bila kita pakai kaki ayam, ada risiko. Risiko apa ya? Risiko cedera pada kaki. Ingat, dalam sukan ni kita akan banyak berlari. Bila kita banyak berlari, kadang-kadang kita tak tahu kawasan padang kita main tu ada batu, ada kaca, ada kayu kan. Takkan kita nak mencederakan kaki kita sendiri. Mestilah pakaian yang bersesuaian, lengkaplah. Berkasut dan berstoking. Oh, macam tu cikgu. Cikgu, jarang-jarang berlaku cikgu. Kadang-kadang dia kadang-kadang ada soalan daripada abang kameraman. Kata, Tasik boleh main tak sukan frisbee ni? Tasik. Okey. Abang kameraman, dalam Tasik jangan main ya. Tepi Tasik boleh main. Asalkan pertama, kawasan lapang itu kawasan yang bersesuaian. Tidak ada bahaya ataupun kita panggil ancaman ya. Seperti pokok-pokok kayu mat, tunggul kayu, busut. Dan pernah terjadi pada sahabat saya seorang. Di kawasan permainan tu kebetulan ada papan tanda. Dan semasa dia berlari melompat tu, dia terkena pada papan tanda tu. Tinggi betul dia lompat. Betul. Itu satu perkara yang sangat bahayalah, okey. Jadi dan seterusnya, ingat bila kita main di kawasan lapang, apa yang berlaku, kita kena sentiasa peka kepada keadaan cuaca. Hujan-hujan tak boleh ke cikgu? Hujan boleh main, tetapi ribut dan petir kena jaga-jaga. Sebab ini pun angin pun main peranan juga kan? Angin satu main peranan. Sebenarnya fokus kepada pemain. Ribut dan petir. Takut-takut kena sambar petir tengah main dekat kawasan lapang kan? Betul tak Kamal kan? Yang penting soalan daripada abang kameraman itu telah terjawab. Terima kasih. Cikgu, saya nak tahu juga kan apa lagi peraturan dalam sukan ini. Sebab sejujurnya cikgu, saya rasa bukan saya seorang saja, bukan abang kameraman saja, malah murid-murid dekat rumah pun nak tahu lagi apa antara peraturan-peraturan sukan dan sukan frisbee. Sebab kita tahulah kalau sukan-sukan yang umum seperti bola sepak, rugby, bola keranjang, bola jaring, ramai orang dah tahu dah peraturannya. Tapi apa lagi yang murid-murid dia tak tahu mengenai peraturan sukan frisbee ini selain daripada macam tadi tak boleh ada body contact. Lepas tu janganlah saya saja je nak pukul kawan tu walaupun tidak ada pengadil. Apa lagi cikgu peraturan dalam sukan frisbee ini? Baik, di antara peraturan yang lain, contohnya bila kita main sukan ini, ingat ya, kita kan main tidak ada pengadil, kita main tidak ada badan luar yang menyelia kita. Pertama sekali, mestilah jujur. Bila kita melakukan fall, kita mesti jujur kita melakukan fall. Betul. Kita main dalam pertandingan, kita nak menang. Kita mesti nak menang, kita nak merasa kemenangan juara tu. Tetapi kemenangan dan juara tu tidak bermakna kalau markah semangat kesukanan kita adalah rendah. Keistimewaan sukan ni macam saya cakap, bila tak ada pengadil, kita akan ada satu penanda arah dia ialah penanda arah dia, kita ada satu markah spirit pasukan lawan. Sebagai contoh, saya adalah kapten pasukan A dan Akmal kapten pasukan B. Kalau Akmal rasa pemain-pemain pasukan saya bermain dengan semangat kesukanan yang sangat teruk, rendah, Akmal boleh bagi pada skala 1 hingga 10. Teruklah. Kalau saya claim fault pun, dia tak nak mengaku dia buat salah. Akmal boleh bagi rendah 2, 3. Mungkin pada pandangan sesetengah orang, apa kaitannya markah spirit ni? Tetapi bila kita pergi ke pertandingan yang peringkat lebih tinggi, markah spirit yang rendah ni akan memberi imej buruk kepada pasukan tersebut. Dia akan memberi imej buruk. Pasukan A ni memang kebanyakan players dia memang tak nak mengaku salah lah kalau dah buat fall. Tak jujur. Sebab tu kita sangat sesuai sangat sukan ni dimainkan untuk murid-murid di sekolah menengah dan rendah. Kita nak memupuk semangat nilai murni, jujur, mestilah bertanggungjawab, melakukan perbincangan dengan adil dan baik. Itu kumpulan yang spirit dia orang kata agak teruk lah. Tapi kalau pasukan yang dia bawa spirit dia macam mana cikgu? Cikgu, macam tadi cikgu ada mengatakan dari segi pemarkahan ada markah spirit kan? Jadi macam mana pemarkahan tu dikira cikgu? Pemarkahan sebenarnya akan berkait rapat dengan gelanggang permainan. Tujuan utama permainan ini ialah kita hendak menangkap disk ini di dalam zon gol pihak lawan. Disk ini mestilah dilontar dan berjaya ditangkap, baru kita panggil sebagai satu complete pass ataupun satu hantaran yang lengkap. Kalau saya hantar dan terjatuh, dikira bukan hantaran yang lengkap.
Dan hantaran itu jika ditangkap dalam satu zon yang kita panggil zon gol, itulah mendapat satu mata. Sebenarnya itulah penentu menang atau kalah. Tapi spirit game tu adalah satu panduan lagi untuk pasukan bermain dengan lebih baik lagi. Dengan penuh jujur, amanah. Dan sebagainya lah. Cikgu, saya nak tanya banyak lagi. Tapi boleh, itulah cikgu, mereka dah tunjuk break. Sabarlah, banyak lagi soalan nak tanya ni. Jangan marah-marah. Ingat, kita ada markas spirit tau. Kita nak berterima kasih kepada anda semua. Jangan ke mana-mana. Selepas ini, kita akan kembali langsungkan di Didik TV KPM. Apalah letak break-break. Kan banyak tanya, mereka nak tanya. Letak break-break. Apalah. Cikgu tangkap. Cikgu dah start balik dah cikgu. Orang masih lagi menyaksikan suka di Didik TV KPM bersama dengan saya Cikgu Ridwan dan juga Akmal. Ya. Cikgu, inilah masanya Cikgu Ridwan akan memberitahu kita semua apakah jenis-jenis frisbee ni. Sebab kalau saya tengok, ada warna hitam, ada warna merah. Betul, lepas tu apa yang saya tengok? Dekat sini dia ada tulis Made in USA. Betul. Yang ini Made in Malaysia. Besar dia tulis kat sini, cikgu. Betul. Jadi, apa beza USA dengan Made in Malaysia, Cikgu Ridwan? Silakan. Okey, baik. Kita ada dua jenis dish. Yang pertama daripada USA. Yang merah ini daripada buatan tempatan, ya. Made in Malaysia. Satu ini kita panggil dia Discraft. Satu lagi kita panggil My Dish. Baik. Discraft? Ya, betul. Discraft dan My Dish. Baik. Dua-dua ini sebenarnya dimensinya hampir sama. Beratnya 175 gram dan juga dia punya diameter kurang lebih 10 inci. 10 inci kedua-duanya ini sama. Cumanya bila kita buat pertandingan, kita akan lebih menggunakan discraft berbanding my disc. Tetapi dua-dua boleh digunakan, tidak ada masalah. Kenapa cikgu? Kenapa pakai discraft daripada Minecraft? Daripada Minecraft, my disc. My disc. Minecraft tu macam nama game kan? Dia sebenarnya tidak ada apa-apa masalah. Kalau kita nak gunakan ini pun boleh, tak ada masalah. Kita boleh gunakan ini. Tetapi dia bergantung kepada preference kita panggil lah. Tak ada masalah pun sebenarnya dua-dua boleh digunakan. Baik, kalau di peringkat antara bangsa cikgu, mereka akan pakai yang inilah. Kebanyakan jenis akan menggunakan ini. Discraft. Betul. Berbanding dengan My Disc. Betul. Cikgu, contohlah kan, tiba-tiba macam ini kita pergi bercuti kan. Lepas tu kita memang dah plan dah nak main frisbee ni. Betul. Tetapi alamak, lupa pula nak bawa kita punya frisbee ni kan. Kita boleh ganti dengan apa cikgu? Ini bukan pertandingan, ini secara casual cikgu. Casual ya. Kalau misalnya tak ada ini, kadang-kadang ada orang pakai gelung getah yang ada lubang di tengah tu kan. Walaupun bukan di sebenar, tapi kita boleh bantu untuk meningkatkan dan menajamkan kemahiran melontar kita menggunakan gelung itu. Seperti kita namakan teknik ansur majulah dalam permainan, dalam mata pelajaran pendidikan jasmani. Walaupun tak ada yang ini, katakanlah memang teringinlah nak main PSB. Tapi tak ada barangnya kan. Betul tak? Tak ada disc, tak ada. Kita bolehlah pakai gelung. Tak ada masalah. Gelung yang berbentuk, dia bentuk yang sama tapi dia bulat dekat tengah tu. Ada kosong di tengah tu. Macam donat. Betul lah, Kemal. Tapi janganlah balik donat cikgu kan. Itu kan makanan. Pergi donat. Tak baik. Jadi cikgu, maksudnya dis ni memang ada jual dekat kedai patan sukan lah kan? Ataupun nak kena order dekat kedai-kedai tertentu saja ni cikgu? Dia ada tempat jual dia, sama ada di online, di nama web. Kalau ada yang jual pun bukan semualah kedai peralatan sukan ada jual tempat ni. Benda Disney. Kedai peralatan sukan yang tertentu sahaja jual. Ataupun senang cerita, kalau nak sangat, jumpa je Cikgu Ridwan, PM tepi. Betul cikgu ya? Terima kasih Akmal. Okey cikgu, kita dah tahu dah jenis jenis-jenis frisbee ni kan. Ada dua jenis, satu yang discraft, satu yang my disc. Betul. Tapi kenapa tiba-tiba ada kasut, ada sarung tangan, ada cool ni apa sebenarnya cikgu, apa kaitannya dengan sukan frisbee ni cikgu? Baik.
saya mulakan dulu dengan kasut. Okay. Antara peralatan yang paling utamalah. Bukan saya kata tak ada kasut tak boleh main. Tetapi seperti yang kita tekankan tadi, dengan penggunaan kasut adalah lebih selamat bermain frisbee. Terutamanya di kawasan luar pada di luar ataupun di kawasan padang. Okey. Kadang-kadang kita risau kan berlaku kecederaan, terpijak sama ada kaca, terpijak apa tumpuk kayu, tersepak batu kan. Dengan menggunakan kasut kita akan lebih selamat terutama pada kaki kita. Kena suka frisbee ni banyak berlari. Betul. Kadang-kadang kita ni terlalu asyik nak kejar disc, terpijak batu, terpijak kaca, kita tak perasan. Dah terpijak, lepas tu habislah. Dah tak boleh lari, dah tak boleh main. Rugilah kita kan. Betul tu Cik Ridwan. Tapi macam kasut ni kan, kita tahu kalau dalam acara sukan balaban kan, diorang ada kasut spike yang ada paku kat depan. Kalau sukan bola sepak, diorang ada diorang punya panggil start dekat bawah kasut tu kan. Betul. Kalau macam sukan frisbee, ada tak kasut-kasut yang orang kata kasut-kasut tertentu cikgu untuk main sukan frisbee ni? Okey, soalan yang bagus Akmal. Alhamdulillah. Okay. Cikgu, lagi sekali cikgu soalannya. Soalan yang bagus sekali. Alhamdulillah. Okey, baik. Tentang tapak kasut ini, baik. Sama ada kita gunakan tapak yang rata seperti ini. Tapak yang rata. Okey. Okey, ataupun boleh juga kita gunakan kasut boot seperti kasut boot bola sepak. Okey, tidak ada masalah. Kedua-duanya boleh digunakan di luar, tetapi bergantung kepada tempat permainan juga. Kalau kita main contoh atas tempat contoh macam gelanggang futsal kan, takkan kita nak pakai kasut boot. Jadi kita pakai tempat bersesuaian kan. Kita pakailah kasut yang bertapak rata seperti ini. Kasut bezanya, bezanya? Bezanya kalau pakai kasut boot, contohlah kita main dalam keadaan cuaca yang basah, cuaca yang lecak kan. Jadi boot tu membantu kita untuk cengkaman. Cengkaman tapak. Ya, Akmal pun seorang hebat ni, tahu ni, macam-macam dia tahu ni. Saya kan pemain bekas pemain Terengganu. Tapi saya dah pindah dah. Pindah dah. Tapi saya rasa kan cikgu, dia mengikut jenis padang yang bersesuaian. Betul. Lah. Kalau kat rumput, pakai kasut bola ataupun kasut yang ada start tu lagi baik. Lebih baik. Dari cengkaman dan sebagainya. Tapi takkanlah contoh cikgu kita main dekat pesisiran pantai ataupun macam abang kita tadi tu, yang abang tasik kita tu suka sangat main kat tasik, tak tahu buat apa tu. Takkan kita nak pakai kasut bola cikgu kan, sebab apa pasir semua kan. Okey cikgu, kasut kita pun dah cakap, jenis frisbee pun kita dah cakap. Betul. Yang ini cikgu, adakah kita naik motor dan melontar frisbee itu cikgu kepada pihak yang lagi satu untuk menangkapnya? Okey, aku boleh pegang satu, saya pegang satu. Okey. Okay, baik. Sebenarnya ini bukan kita gunakan untuk ride ya. Okey, sebenarnya sarung tangan ini kita gunakan untuk membantu kita menangkap dengan lebih baik lagi. Kerana apa? Ingat dia, kadang-kadang cikgu, jari saya. Salah. Minta maaf cikgu. Okey, kenapa saya cakap macam ni? Ingat ya, di sini kadang-kadang bila cuaca hujan, cuaca basah yang teramat basah sangat kan. Okey, kadang kita main cuaca hujan lebat ataupun di sini asyik jatuh je kena lompat, basah kan. Okey. Ini sarung tangan ini dia adalah sarung tangan friction yang membantu kita menangkap disc dengan lebih baik lagi dan memudahkan kita untuk melontar dengan lebih baik lagi. Pegangan kita kepada disc tu akan lebih baik lagi berbanding dengan tangan biasa. Dia lagi orang kata lagi grip cikgu. Betul. Dia lagi grip. Dia lebih grip, lebih baik grip dia. Okey. Okey cikgu. Itulah kenapa kita kena pakai glove. Tapi ini memang wajib kena pakai ke ataupun orang kata optional? Betul. Optional. Kalau tak ada pun bukan tak boleh main. Boleh main. Okey, cumanya risiko, ada risiko untuk jatuh disc. Kadang-kadang kita tangkap itu dengan tangan basah, pop, terjatuh. Okey, sebab disc itu basah, terjatuh. Okey. Betul tu cikgu. Cikgu, macam pelik saya pakai cikgu. Terbalik ke atau apa sebenarnya cikgu? Saya pun sebenarnya perasan juga ni. Terbalik sebenarnya. Saya rasa terbaliklah cikgu. Saya rasa ini kan untuk tangan kanan kan? Tangan kanan sebenarnya. Saya bagi tadi tangan kanan sebenarnya. Jom tengok siapa yang bagi glove dekat saya. Kita putar balik belakang tadi. Itulah dia cikgu. Okey. Macam mana pula dengan yang cone ni cikgu? Adakah ini sebagai penanda untuk kita main frisbee? Untuk cone ni sebenarnya dia bukanlah mesti pakai cone yang bentuk ini. Okey.
Cone ini sebenarnya lebih kepada penanda. Penanda untuk apa? Ha. Penanda untuk kawasan yang kita sedang main. Aha. Kalaulah tak ada penanda ini, jadi pemain frisbee ni dia akan kita tak tahu. Eh, di mana had kawasan kita bermain? Ah, kalau macam bola kan ada. Betul, ada garisan bola kan. Garisan tepi tu. Oh, dia dah keluar, bola dah keluar. Betul, Kemal. Dan frisbee ni macam mana cikgu? Okey, kita gunakan cone ni, kita akan letakkan dan kita akan tandakan kawasan permainan. Kalau kita dah terlebih daripada kawasan permainan, kita akan panggil out lah. Out lah. Sama macam bola juga, dia ada juga out of kawasan permainan. Out of nowhere. Betul. Ya. Yeah. Bukan cikgu, lain tu cikgu. Lama tu. Oh, itulah dia cikgu. Tapi nak tanda tu maksudnya pun kena kira sebab ini cikgu, ini adalah situasi yang saya rasa ramai murid-murid lah lakukan kan. Kalau diorang tak ada penanda ke apa, diorang akan pakai kaki cikgu. Ini kita nak tanda berapa jarak ni? Oh, 10 langkah. 1 2 3. Kalau macam frisbee ni macam mana cikgu? Okey. Soalannya? Soalan yang bagus. Ya. Yeah. Okey. Untuk penandaan ini, betul, kadang-kadang dalam kejohanan yang rasmi kita akan gunakan tanda yang mengikut ukuran spesifik. Itu yang dah ada yang profesional. Betul. Kalau setakat nak main biasa secara santai, leisure, okey, kadang-kadang kita boleh ukur pakai kaki saja. Okey, 1 langkah, 2 langkah, 3 langkah. Kalau kebiasaannya lah cikgu kan, ini yang bukan di peringkat orang kata kejohanan, di peringkat yang biasa-biasa ataupun dia secara yang santai kan. Dia minimum tu berapa cikgu? Kalau contohlah kalau inilah kan, dia punya ruang ruangnya cikgu. Okay. Berapa banyak kita nak ambil langkah untuk kita nak tandakan tu cikgu? Okey, baik. Untuk permainan secara santai ni kita bergantung kepada berapa ruang yang kita ada. Okey, satu berapa ruang yang kita ada? Kalau ruang kita ada tu kecil, mungkin lebih kurang studio ini ke kan. Jadi kita akan kecilkan skop kawasan permainan tersebut. Okey. Okay. Kalau kita dapat ruang yang besar, kita boleh gunakan lebih besar lagi. Okey, bergantung kepada ruang yang kita ada. Okay. Ya, saya rasa apa sahaja mengenai ruang, jenis-jenis tempat dan juga katanya ada saiz yang di peringkat kejohanan kan? Betul. Nak tahu juga berapa tu. Tapi sebenarnya selepas ini, sebab kita nak berdirihat, cikgu, boleh tak kalau cikgu baring dekat saya frisbee? Boleh. Saya teringinlah cikgu, boleh ke cikgu? Boleh. Cikgu ambil satu, saya tangkap cikgu ya. Okey. Satu, dua, tiga, cikgu boleh? Tiga, boleh. Yeah. Nampak hebat cikgu kan? Soalannya bagus. Ya, yeah, kita nanti lihat selepas ini dalam Didik TV Sukan. Okey, jadi nanti saya akan letakkan dua pemain kat depan, lepas tu satu pemain kat tengah. Lepas tu itu saja permainan dia cikgu. 3-7. Alright, masih lagi menyaksikan Sukan di Didik TV KPM. Saya pasti ramai murid-murid nak tahu kan bagaimana dia punya strategi taktikal. Lepas tu ada ke striker, midfielder, defender, goalkeeper, ballkeeper? Dan macam-macam lagi lah cikgu dah ingat. Tapi sebelum kita nak sentuh mengenai taktikal dan juga peranan setiap pemain di dalam sukan frisbee ini, cikgu, kita nak tahu kan, sukan frisbee ini memanglah kita tahu dimainkan di tempat yang luas, tapi luasnya tu luas seperti apa ya? Silakan cikgu Ridwan. Okey, baik, terima kasih Akmal. Okey, sebelum saya mula menjawab soalan ini, saya akan lukiskan terlebih dahulu bentuk saiz padang yang biasa digunakan. Okey. Okey. Baik. Bentuknya sama seperti papan putih ini. Okay. Dan kita akan bahagikan kepada 3 zon. Okay. 3 zon? Tiga zon. Okay, saya tolong pegang ni, cikgu. Terima kasih. Okay, cuba tengok, cuba tengok. Ini adalah zon permainan yang di tengah ini. Dan di hujung ni kita letak dia sebagai skor zon. Okey. Skor zon. Cikgu memang kidal lah? Ya, betul. Okey. Skor zon. Baik. Okey. Jarak antara hujung ke hujung ini adalah 64 meter dan panjang dia ataupun lebar dia adalah 36 meter. Kedalaman? Kedalaman dia itu. Itu macam kubur. Okey. Bagi keluasan end zone ini adalah seluas 18 meter. Okey, 18 ini meter. Ini score zone. Score zone. Okey, ini pun score zone lah. Baik. Okey. Okey. Score zone ini
berada di penghujung kawasan padang permainan. Okey. Dan tujuan utama kita bermain nanti ialah untuk mendapatkan skor di dalam kawasan skor zone pihak lawan. Okey. Oh, okey. Susunan pemain dia macam mana, cikgu? Okay, baik. Susunan permainan dia. Soalannya bagus. Okey. Baik. Silakan. Untuk satu permainan yang mempunyai 7 ahli pasukan. Okey, saya letak ya. Ha. Okey. Kita letak ni berapa? 6 ah. Macam dodgeball dia cikgu. 6 7. Okey, baik. Hampir sama macam dodgeball kan? Tetapi macam dodgeball dia tak boleh pergi lebih daripada kawasan tengah kan? Ha, betul. Okey. Kalau untuk permainan ini, 2 akan berada di belakang. Okey. 3 akan berada di tengah. Okey. Dan 2 boleh berada di hadapan. Baik. Aha. Untuk setiap posisi ini ada nama yang kita panggil. Yang ini kita panggil sebagai handler. Okey. Handler, handler yang akan menentukan sebenarnya macam playmaker dalam pasukan bola sepak. Cikgu, cikgu tulis cikgu, takut dia orang tak tahu. Ha. Betul. Okey. Okay. Yang 2 tu handler. Nama dia handler. Okey. Oh, handler. Okey. Ah, okey. Okay, handler. Baik. Yang di tengah ini kita panggil sebagai runner. Runner. Okay. Oh, ni mesti yang kena lajulah cikgu. Betul, kena pandai buat larian. Okey. Yang depan adalah receiver. Kenapa kita panggil receiver? Kerana inilah tugas utama, dia akan berada dalam score zone pihak lawan dan daripada handler ini boleh baling untuk dapat kepada receiver. Oh, di sini boleh baling terus daripada handler ataupun daripada runner. Okey. Baling 1, 2, 3. Okey, baik. Oh, dia kena berapa kali balingan ke? Tak kisah sebenarnya cikgu. Tak kisah. Yang penting balingan itu tidak jatuh. Kalau kita baling pada ni jatuh, pasukan biru punya. Oh, macam tu. Ataupun berjaya dirampas oleh pasukan biru, pasukan biru punya, ataupun dibaling keluar out pun pasukan biru punya. Oh, okey, contohlah ini ini piring tu cikgu. Betul. Okey, handler ni. Dia nak baling dekat dia punya receiver ni. Betul. Jadi dia kena baling dulu dekat runner ke ataupun boleh terus baling dekat receiver cikgu? Boleh dua-dua. Baling kepada runner pun boleh ataupun baling kepada receiver terus pun boleh. Sebab baling pada ni runner pun boleh juga baling kepada receiver. Dia memang kena baling, dia tak boleh nak kena pass, betul? Betul, Akman. Tidak boleh pass. Macam contoh, tangan ke tangan. Ambillah piring ni, saya bagi. Tak boleh. Dia mesti disc itu terbang. Walaupun sedikit terbang pun tak apa. Saya terbang. Asalkan bukan bagi tangan ke tangan. Oh, okey. Contohlah. Baik. Contoh. Nama player ni Isma. Baik. Contoh. Contoh. Yang ini Nani. Okey, Isma nak bagi dekat Nani. Betul. Dia memang tak boleh nak pass macam tu. Dia memang kena baling. Betul. Kalau Isma baling kuat dekat Nani. Betul. Nani tak dapat tangkap di dalam score zone. Okay. Tak dapat markah. Betul. Oh, tapi kalau Isma baling dekat Nani, Nani di dalam kawasan. Ni panggil apa cikgu kawasan? Play, kita bagi kawasan permainan dia. Kawasan permainan ni dapat markah cikgu? Belum dapat markah lagi. Dia mesti disc ini ditangkap di dalam kawasan score zone baru dikira satu markah. Oh, macam tu cikgu eh. Yeah. Oh, maksudnya contohlah yang handler ni. Bob baling ke Isma, Isma berlari masuk score zone, dapat markah. Okey. Sebenarnya ada satu lagi peraturan yang semua orang kena tahu. Bila kita dah dapat disc, kita tidak boleh bergerak berlari membawa disk tersebut. Kita boleh lontar disk tu kepada kawan kita. Oh, baru saya tahu cikgu. Yeah. Dia tak boleh macam dapat lepas tu dia terus lari masuk score zone. Ye, dapat markah. Tak boleh. Oh, ada apa-apa pun untuk mendapatkan markah. Si siapa nama saya tadi, saya lupa, Nani ni mestilah berada di dalam score zone dan menangkap frisbee itu daripada kawannya. Betul. Oh, tak jadi kisahlah, tak semestinya Bob ataupun Nani, siapa-siapa pun boleh baling dan ditangkap oleh salah seorang daripada pemain pasukan sama dalam score zone pihak lawan. Oh, tapi contohnya yang ini Afiqah. Bila si Isma nak baling ni? Dia duduk je. Okay. Dalam permainan ini, sebenarnya selain yang pegang disc,
Yang lain boleh bergerak dengan bebas. Dia boleh lari sekejap masuk, dia boleh keluar balik, dia boleh patah balik belakang, dia boleh bergerak dengan bebas. Okey, posisi ni bukanlah satu posisi yang fix. Dia boleh bergerak bebas. Seluruh player dalam ni boleh bergerak bebas dalam satu padang ni. Tak ada masalah. Yang pihak lawan adakah tunggu di tepi ke ataupun diorang pun akan tengah-tengah juga? Okey. Soalannya bagus. Yeah. Okey. Sebenarnya bagi setiap orang akan ada satu pihak lawan yang menjaganya. Jadi bukanlah semudah itu membaling dan menerima dis. Macam tu pemarkah pun 198. Kalau tak ada orang jaga, senanglah baling campak 100-0. Maksudnya setiap maksud saya permainan ini memang okey, dia jaga macam-macam bola jugalah cikgu kan. Ya, betul. Nampak tak? Jadi kalau Sinani ni bergerak ke sini, kawan dia yang jaga, Fina pun akan jaga. Boleh ikut. Contoh. Betul, Fina. Okey, macam tu cikgu. Okay. Betul. Seronok juga cikgu sebenarnya. Sangat seronok. Boleh kita main sekarang cikgu? Saya dah. Dia dah pemain-pemain kat depan ni ramai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ramai cikgu. Dia ajak bang buat pasal. Okey, jadi saya dah tahu dah serba sedikit permainan ini dimainkan. Kan? Saya tak langsung cikgu pun dah terangkan tadi. Betul. Jadi cikgu, dari segi jenis ataupun orang kata keadaan tempat tu kan, cikgu dah cakap dah yang kalau boleh pastikan tidak ada kaca ataupun tempat yang selamat. Tapi contohlah sekarang ini cikgu dekat dekat pantai, tasik tak boleh lah kan, dekat pantai dia ada tak dia punya ni cikgu apa ukuran dia baik, yang agak tepat tu ada tak cikgu? Okey, untuk satu ukuran yang digunakan di pantai, okey, cadangan oleh pihak persatuan frisbee antarabangsa ialah 75 meter dan 25 meter. Tetapi semuanya berbalik kepada sejauh mana dan seluas mana kawasan yang kita dapat. Sebenarnya dalam permainan frisbee ini, dia bukanlah satu ukuran yang fix, cuma cadangan saja. Kalau kita dapat kawasan kecil, kita buatlah satu ukuran yang lebih kecil, mungkin 60 darab dengan 20 misalnya, kan, bergantung kepada seluas mana kawasan yang kita ada. Tapi kalau kawasan sekarang ini di studio ini memang tak sesuai betul tak cikgu. Tak sesuai betul. Ini memang cukup kecil. Sangat sebab kecil. Sebab kita kena bahagikan 3 bahagian. Betul. Nampak tak? Bahagian score zone di sebelah sini. Betul. Bahagian bahagian apa cikgu kita panggil ini? Bahagian play zone. Play zone dan juga ada score zone di sebelah sini. Cikgu, dari segi cuaca kita tahu hujan tak boleh, kan? Tapi kalaulah kan kawan saya ni dia hanya free waktu malam je. Waktu malam kau nak main. Boleh tak cikgu? Mungkin kita letakkan lampu LED ke dekat frisbee tu? Okey. Sebenarnya selain daripada faktor cuaca, hanya kalau guruh dan peti yang melampau saja kita boleh berhenti mainlah kan. Okay. Tetapi kalau cuaca kata-kata waktu malam dengan cahaya yang mencukupi, tak ada masalah untuk main. Okay. Sebenarnya ramai orang pun kerana mungkin sibuk di waktu siang, dia lebih suka main waktu malam. Kadang-kadang kawasan yang dia nak pakai itu pun hanya available waktu malam sahaja. Tak ada masalah. Boleh juga main. Boleh main waktu malam. Asalkan jangan main dalam gelap sahaja. Bahaya. Yeah. Jangan takut nanti orang lain yang tangkap. Okey, jadi cikgu, saya rasa saya dah dapat banyak sangat info mengenai sukan frisbee ini, cikgu. Dan mungkin cikgu boleh berikan rumusan tentang sukan frisbee, apa yang cikgu dah kongsikan di dalam episod kali ini. Silakan, cikgu Ridwan. Baik. Untuk sukan frisbee ini sebenarnya adalah satu sukan yang baru di Malaysia ini. Okey, tetapi sukan ni ada ciri-ciri unik dia, iaitu dia mengamalkan safe officiating, maksudnya pengadilan secara kendiri dan menerapkan nilai-nilai jujur, nilai-nilai murni yang dapat diterapkan dalam permainan sukan. Sangat jarang perkara-perkara dalam mata pelajaran kita belajar dalam kelas kita boleh gunakan dalam permainan di padang. Tanpa jujur, amanah dan juga percaya kepada kebolehan diri, kita tak dapat bermain sukan ini dengan baik. Betul. Kalau kita tak jujur, pihak lawan pun akan tak suka dengan kita dan kita pun tak seronok main. Okey? Fokus utama permainan, kita kena seronok dan have fun untuk bermain permainan tersebut. Itu saja. Okey, yang penting juga cikgu, mungkin saya nak tambahkan sikit kan, sukan frisbee ini, kita kena sedar diri.
Betul cikgu tak? Betul lah. Kita kena sedar diri untuk main sukan frisbee ini. Sedar dengan ruang agar tempat permainan kita main ini semuanya selamat. Dan yang paling penting sekali, sedar teman awak tu. Ha, awak jangan seronok sangat sebab kita tahu sukan ini tidak melibatkan pengadil. Betul. Ha, jadi terima kasih banyak-banyak cikgu Iduan. Saya sebenarnya tak sabar ni nanti. Okay. InsyaAllah episod seterusnya kita akan tunjuk macam mana cara nak tangkap, betul cikgu kan? Betul. Cara nak baling dan macam-macam lagi. Kalau nak tahu, nantikan episod seterusnya di dalam Sukan Didik TV KPM bersama dengan saya, Akmal Aziz. Ingat, sentiasa jaga diri. Bye-bye! Cikgu, kau saya nak letak Ronaldo kat sini. Kan? KPM.